yang pertama berhubung dengan uh, kelompok kedua pick boleh saya tahu setakat ni pecahan berapa penerima yang dijangka akan dimasukkan dalam pick fasa kedua termasuk juga dalam kalangan guru kerana wujud pelbagai kluster dalam peringkat institusi pendidikan um, adakah ia juga termasuk dengan golongan frontliners ekonomik seperti yang dilaporkan sebelum ni ya uh, terima kasih uh, untuk uh, guru Uh, saya juga saya saya ingin memaklumkan bahawa JKJAV telah putuskan bahawa kumpulan guru akan diberi keutamaan uh, sama dengan warga mas uh, komobit dan juga OKU dalam fasa 2 iaitu sekitar 500,000 guru kerajaan dan swasta di seluruh negara. Uh, keputusan ini dibuat selepas perbincangan dan mengambil kira pelbagai aspek serta faktor uh, seperti kebarangkalian risiko penyebaran jangkitan terutamanya di sekolah yang sudah pun ber, uh, dibuka uh, dan uh, bila kita ada Uh, kemampuan kita akan mula uh, menyenaraikan guru dalam fasa 2. Sekarang ini Kementerian Pendidikan Malaysia sedang buat line listing ataupun sedang kumpulkan senarai guru-guru swasta dan juga guru-guru uh, di dalam sekolah-sekolah kerajaan uh, untuk kita masukkan ke dalam sistem supaya dapat uh, janji temu dalam fasa 2. Tetapi ini tertakluk kepada bekalan vaksin juga. Ya. Uh, bagi uh, 54 1537 guru yang telah pun disenaraikan dalam fasa pertama yang mempunyai comorbidity ataupun penyakit-penyakit kronik -penyakit 11000 11902 telah pun menerima sekurang-kurangnya dos pertama ya jadi daripada 54000 itu 11902 telah pun menerima dos yang pertama dan selebihnya akan menerima suntikan mereka dalam bulan ini dan yang kedua saya ingin memaklumkan bahawa sebab ada liputan dalam media dan sebagainya jawatan kuasa jaminan akses vaksin telah pun setuju untuk memberi vaksin kepada individu dan juga pasukan yang mewakili Malaysia untuk pertandingan antarabangsa ini adalah under the category of national significance dan kalau kita tengok amalan di negara-negara lain pun sama juga ya saya tengok Uh, di New Zealand mereka telah uh, membenarkan atlet-atlet mereka yang akan mewakili New Zealand di temasya Olimpik uh, untuk mendapat vaksin awal uh, atas uh, sebab national significance. Kita di Malaysia pun mengamalkan pendekatan yang sama sebab itu baru-baru ini ada gambar-gambar atlet kita uh, mendapat vaksin sebab mereka bukan hanya akan mewakili negara kita di temasya Olimpik tetapi ada yang masih lagi melalui fasa kelayakan pertandingan kelayakan untuk melayakkan diri ke kemasyhur uh, Olimpik dan kalau kita lihat baru-baru ini ada beberapa pemain badminton kita yang balik dengan positif COVID ya jadi ini menunjukkan bahawa mereka terdedah apabila bertanding di temasha-temasha ataupun pertandingan sukan di peringkat luar negara, mereka boleh terdedah. Sebab itu kita bagi kebenaran kepada atlet kita untuk mendapat suntikan. Sama juga dengan pasukan bola sepak kita. Ya, itulah pada hari ini pasukan bola sepak kita mendapat vaksin. Ada yang tanya adakah pasukan bola sepak kita golongan OKU, warga emas ataupun komobit? Tidak. Sebab mereka terlibat dalam pertandingan kelayakan untuk piala dunia. Uh, 99% tak pasti layak ke tidak ya tetapi kita kena bagi uh, vaksin kepada mereka sebab mereka dalam proses untuk pergi ke UAE kalau tak silap saya untuk perlawanan kelayakan bagi Piala Dunia itu sebab kita bagi kepada atlet memang dah dipertimbangkan di jawatan kuasa jaminan akses vaksin kita ambil amalan negara-negara macam New Zealand atas sebab national significance mewakili negara kita di peringkat antarabangsa kita bagi kepada mereka jumlah tak tak besar